Okay guys, kalau kat sini kalau nak cari souvenir ke, korang boleh tengok kat kawasan sini. Ada macam-macam lah, cap, bag, mutiara, patung-patung. So sekarang Wan, kita ke mana? Kita nak pergi ke, nak check in souvenir tu. Kita check in dekat mana? Scuba Tiger. Lebih kurang dalam 7 km daripada sana. Okay. Pagi kita akan balik ke sini sebab jetty ada belakang ni je. So kita akan start daripada jetty. Tidur. Tidur macam mana tidur? Tidur. So, kita dah ambil package. So, kita akan pergi melawat ke Mabul dan juga Kapalai. Okay. Kalau itu kita punya boat akan bertolak pada jam 8.20 pagi. So, sekarang baru 7.05. So, cepatlah untuk kita sarapan semua ataupun standby untuk berlepas lah. Makan pun makan di puati. Makan pelip. Okay, sekarang kita dah naik ke boat and pergi ke mohon pemandangan yang indah. Pakai tu.